Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Actually, topik yang saya nak kupas hari ini boleh dikatakan agak basi sebab dia punya topik tu keluar pada November tahun lepas. Dia punya implementation pada awal bulan ni, tapi saya record video pada 23 Januari 2020 dah pada akhir bulan dah. Cuma tajuk tu saya sengaja letak yang kontroversi lah. Upin Ipin bakal jadi YouTuber paling miskin. Panjang juga tajuk. Tapi persoalannya kenapa? So, video kali ni saya nak kupas tentang akta terbaru YouTube iaitu Made for Kids. So YouTube dah buat satu perubahan, satu akta baru dekat untuk YouTuber, yang mana YouTuber mesti pilih dia punya video ni dibuat untuk kanak-kanak ataupun tak. So benda ni dia akan memberi impak yang besar kepada YouTuber. Untuk audience dia tak ada efek. Maksudnya untuk penonton memang kita tak nampak apa-apa perbezaan lah dengan akta baru ni. Tapi untuk YouTuber ataupun content creator, mereka punya feature-feature penting macam contoh notification bell semua tu mereka tak akan dapat, dan yang paling penting ialah mereka punya income akan berkurang. Persoalannya kenapa? Sebelum tu saya akan cerita kenapa dia punya income tu akan berkurang, tapi sebelum tu saya nak cerita adakah YouTube dia tak takut dengan implementation akta baru ni menyebabkan content creator ataupun YouTuber berpindah ke platform lain macam Facebook ke, Twitch ke, Mixer ke. Mereka tak takut ke? Jawapnya, mereka tak ada pilihan. Cerita dia bermula macam ni. Pada satu ketika dahulu, pada tahun lepas, sebenarnya YouTube dah pun kena saman dengan FTC sebab melanggar akta privacy kanak-kanak online, ataupun kita panggil benda tu sebagai Children Online Privacy Protection Act. Yang mana mereka disaman sebanyak 150 juta USD. Denda yang paling tinggi FTC pernah keluarkan lah. So, apa tu COPPA? Children Online Privacy Protection Act tu. So, COPPA ni dia nak melindungi data kanak-kanak daripada diperdagangkan. So, apa yang YouTube langgar tu kan? Yang tu yang mesti kita tanya kan? Apa yang YouTube langgar? Macam ni, semua orang tahu yang YouTube ataupun Google dia buat duit daripada iklan. Maksudnya kalau contoh MACD nak iklan, mereka MACD akan bayar YouTube, YouTube akan tayangkan dekat video-video dia lah, dan duit daripada situ mereka agihkan sikit kepada YouTuber. That's why YouTuber pun dapat duit lah. Okay, so bagaimana mereka menjana pendapatan yang lebih dengan data-data audience dia? So katakan MACD tadi kan, kita nak cerita dekat MACD, YouTube akan pergi dekat MACD, bro, macam ni bro, kau top up lagi RM100 dari payment yang kau buat sebelum ni. Kau top up lagi RM100, aku buat iklan Happy Meal direct dekat budak-budak. Iklan Prosperity Burger, aku direct dekat orang Cina. Aku buat macam tu bro. Deal ke tak? Cun ke tak? So, cun. Jalan. So, macam tu lah. So, kenapa YouTube boleh tahu mana budak-budak, mana orang Cina, mana orang Melayu, mana orang Iban, mana orang Pakistan, daripada data-data yang dia dapat dari video yang ditonton oleh audiens dia lah. So, itu yang melanggar akta privacy kanak-kanak tadilah, akta data privacy kanak-kanak tadilah. So daripada situ mereka pun tanpa ada pilihan lain, mereka terpaksa perkenalkan akta baru. So dalam video kali ni saya akan cerita ada banyak point. Yang pertama, saya akan cerita apa tu video Made for Kids, siapa yang akan kena impak dia, bagaimana benda ni akan bagi kesan kepada YouTubers. Lepas tu saya akan cerita kepada anda, kalau kita tak buat, kenapa? Apa yang akan jadi? Lepas tu, apa yang kita kena buat sebagai YouTuber supaya dapat kekalkan kita punya pendapatan, dan kita main-main lah dengan akta COPPA tadi kan. So, anda bersama saya, Ashraf Jeffrey, dalam channel YouTube Mona Lisa. Dalam video kali ni, mungkin anda akan faham apa tu akta terbaru YouTube berkait dengan COPPA ni, Made for Kids ni. Tapi sebelum tu, jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan share kepada fellow YouTubers. Jom! Okay, first kali, siapa yang kena tick Made for Kids ni? Okay, YouTuber yang buat video tentang mainan, yang mainan tu dia bersifat kanak-kanak, macam contoh Lucky Dragon ni ke, ataupun Peppa Pig ke, ataupun Bobo Boy ke, Upin Ipin ke. Kemudian YouTuber yang buat animasi berkaitan dengan kanak-kanak, berkenaan dengan kanak-kanak, macam Upin Ipin lah. Lepas tu Bobo Boy kan, di Disenfriend, mengantuk-mengantuk nak tidur mana kan. Lepas tu YouTuber yang buat gaming tapi berkait dengan
dengan game-game yang bersifat kita cakap kanak-kanak, Roblox ataupun Minecraft. Lepas tu YouTuber yang buat drama tapi dia guna kanak-kanak dalam tu. Macam contoh Ryan Toys. So mesti ada yang tanya kan, Syami Shazli kena ke tak? Sebab dia ada Asif, dia ada Joe Pare tu kan, Inspector Joe kan. Inspector Yo. So kalau ikut kepada akta kanak-kanak daripada US, kanak-kanak tu diiktiraf bawah daripada 13 tahun. So saya rasa Syami Shazli tak ada efek lah dengan benda ni. Kemudian apa-apa pantun, lagu, syair yang bersifat kanak-kanak pun akan kena tick made for kids tu. So apa yang berlaku bila kita tick made for kids tu? Yang pertama, kita akan hilang banyak feature-feature YouTube. Macam contoh kita akan hilang komen, bahagian komen. Orang dah tak boleh nak komen dah video kita. Lepas tu orang tak boleh nak tengok end screen. Kita tak boleh nak tunjuk end screen dekat orang. Lepas tu kita tak boleh nak tunjuk info card yang ada dekat atas kiri ni kan. Lepas tu kita tak boleh nak update story, kita tak boleh nak update community. Dan yang paling besar, yang paling ramai orang marah ialah kita tak boleh nak on notification bell. So kalau tak boleh nak on notification bell, macam mana kita punya subscriber nak tahu kita upload video baru kan? So itu yang pertama. Yang kedua, of course kita punya income makin berkurang. Tadi saya bagi contoh MACD, tapi sekarang saya nak bagi contoh kosmetik. Let's say saya jual barang kosmetik, saya akan bayar YouTube ataupun bayar Google untuk mereka iklankan saya punya produk. So saya bayar 100, tapi mereka tayangkan saya punya video pada semua orang, tak kisah laki ke, perempuan ke, pondan ke, apa umur budak-budak ke, baby ke, orang tua ke, tak kisah, dia just tayangkan semua. Tapi saya, kalau saya bayar RM200, mereka akan bagi saya punya iklan tu spesifik kepada perempuan Melayu yang nak cantik, ada duit. That's why bila kita fikir sendirilah, yang ni bayar 100, yang ni bayar 200. Of course commission yang bayar 200 lagi tinggi daripada yang bayar 100 kan. That's why income untuk YouTuber yang made for kid ni dia akan berkurang sikit lah. So mesti ada yang akan tanya kita, kalau macam tu just tick je lah, not made for kids kan, buat video yang bukan untuk kanak-kanak. Tak ada masalah, kita pun dapat income tinggi, tak ada masalah. Macam mana kita nak cakap, tak ada masalah tu memang tak ada masalah. Tapi once benda ni kantoi dengan COPPA, Children Online Privacy Protection Act tadi, anda ataupun kita akan didenda sebanyak $42,000, yang mana RM170,000 Malaysia. Banyak tu. Tapi sebelum tu, of course mereka akan bagi warning, kita punya video akan demonetize lah. Maksudnya kita punya video tu tak boleh nak monetize. So itu yang akan berlaku kalau kita tak tick, kita tak tick made for kids. Kemudian mesti kita tertanya-tanya kan, YouTuber mana yang akan kena impak dengan akta baru YouTube ni? Of course YouTuber yang mana kanak-kanak, YouTuber tu kanak-kanak, yang tu kena efek lepas, iaitu kena impak dia. Lepas tu YouTube macam Upin Ipin yang buat animasi kanak-kanak pun kena, Ryan Toys yang buat video main mainan kanak-kanak semua tu, tu pun kena, yang buat lagu mengantuk-mengantuk tak tidur mana, Didis and Friend, mereka pun akan kena. Dan YouTuber yang buat game berkaitan dengan game-game yang bersifat kanak-kanak, basically apa yang melibatkan kanak-kanak, kalau ada dalam video tu, dia memang kena buat made for kid lah. Tapi macam mana kalau video tu kita buat untuk orang dewasa tapi budak-budak yang tonton kan, video macam tu tak ada masalah. Cuma let's say anda kantoi, macam saya bagi tahu tadi, anda akan kena $42,000. Bukan Malaysia, $42,000. Sakit juga tu, padu bosku. Dan ada juga yang pertikaikan kalau macam tu, kenapa? Yalah, YouTube dah ada YouTube made for kids kan, YouTube Kids kan. Tapi kenapa kena buat lagi benda ni? Sebabnya YouTube Kids sendiri, actually masa YouTube ataupun Google disaman oleh FTC atas COPPA tadi, YouTube memang dah ketengahkan mereka buat YouTube Kids semata-mata untuk kanak-kanak. Tapi mereka kalah sebab kanak-kanak bukan semua yang guna YouTube Kids, tapi ada juga kanak-kanak yang tonton dekat TV bersama dengan parents semua tu kan. So benda tu yang mereka kalah, dan mereka nak minta tolong. Actually mereka nak minta tolong, sebenarnya atas ni mereka nak minta tolong YouTuber supaya asingkan video yang dibuat untuk kanak-kanak dan video yang tak dibuat untuk kanak-kanak. Let's say dalam video tu ada kanak-kanak, tapi dia lebih kepada macam kanak-kanak tu pelakon tambahan saja. So video macam tu tak ada masalah, kita boleh buat not made for kids. Cumanya ialah mereka akan investigate, mereka akan check sama ada video kita ni betul-betul yang betul-betul tak dibuat untuk kanak-kanak ataupun dibuat untuk kanak-kanak. Last sekali, apa yang kita kena buat? Of course yang pertama, kita kena asingkan lah video yang dibuat untuk kanak-kanak dan video yang tak dibuat untuk kanak-kanak. Dan video ni kita kena set, yang mana video lama pun kita kena set channel kita, not, made for kids ataupun not made for
4K. Kita kena set dekat kita punya channel dan setiap video kita lah. Dan yang kedua, let's say kita punya video memang dibuat untuk kanak-kanak dan of course kita punya pendapatan akan berkurang, jangan risau, anda follow saja cara ni. Anda upload dekat YouTube, lepas anda upload dekat YouTube, anda upload dekat Facebook. So anda boleh buat duit juga dengan Facebook. Saya ada banyak je video yang dekat, actually dekat YouTube ni views saya memang tak tinggi lah kalau nak compare dengan orang-orang otai kan. Tapi ada banyak video, ada bukan banyak lah, ada 3-4 video saya bila saya upload dekat Facebook, fuf, dia punya views dapat 500,000 views organik, dapat 60,000 views dengan senang-senang sajalah. That's why lepas kita upload dekat YouTube, upload juga dekat Facebook. And dekat Facebook pun kita boleh buat duit, jangan risau. Bukan streamer saja boleh buat duit dekat Facebook, tapi orang-orang yang upload videos, content creator pun boleh buat duit dengan dengan Facebook. Maybe benda tu saya akan cerita pada video akan datang. So itu saja dari saya. Mungkin ada ada lagi kekurangan dalam video kali ini, tapi anda boleh baca sendiri dekat YouTube. Even YouTube sendiri ada buat satu macam syarat-syarat untuk kita penuhi Made for Kids ni. Anda boleh tonton video tu untuk maklumat lanjut lah. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda ada sebarang soalan, cadangan atau apa-apa saja, anda boleh tulis di ruangan komen di bawah ataupun anda boleh DM saya dekat Instagram. Bereboh, jumpa lagi.